main game karate, dan game bola, korang boleh dapat duit. Hai, jumpa lagi bersama Tips and Tricks buat duit online. Dalam video kali ini mengenai cara buat duit dengan bermain game bola sahaja. Cara ini 100% percuma tanpa modal. Langkah pertama, korang kena install aplikasi ini. Saya ada letak link kat bawah deskripsi video ini. Korang guna link saya dan akan dapat 500 tiket secara percuma. Selepas klik link, korang akan dibawa ke Play Store. Install aplikasi ini. Selepas install, klik Pay. Korang boleh sign up guna Facebook ataupun akaun Google korang. Saya sign up guna akaun Google sahaja. Bila dah masuk, korang akan dapat 500 tiket percuma dari hasil sign up guna link saya tadi. Cara dapatkan duit dari aplikasi ini ialah pertama dengan cara spin wheel. Korang boleh spin untuk dapat duit. Okey, duit kita dah berambah. Cara kedua ialah dengan cara bermain game. Korang kena main game untuk kumpul tiket hingga 10,000 tiket dan korang boleh join sini untuk dapatkan duit. So korang boleh main game karate, game bola, sepak dan lain-lain. Korang just tap screen sahaja. Okey, so bila korang nak withdraw, korang klik sini. Saya baru main beberapa minit dah dapat $1.35. Kalau duit korang dah cukup $10, korang dah boleh withdraw ke akaun PayPal korang. So cara dapatkan duit dari aplikasi ini sangatlah mudah. Korang boleh cuba. Korang juga boleh invite kawan untuk join. Kawan korang dapat percuma 500 tiket dan korang akan dapat percuma 20 sen dolar. Okey, sampai sini dulu video saya kali ini. Kalau belum faham, boleh komen kat bawah. Jangan lupa bagi sokongan, like, komen, dan subscribe. Terima kasih.